Air dalam. Dan ketiga, begitu. Itu mesti dah ngomong di bawah anak-anak dari ini. Tapi itu berat kena. Tadi belum nak sampai dua. Kok. Aku. Nah yang jujur be, nah yang bodoh, nah yang waktu. Tapi nyo nak yang waktu. Tinggi juga dah dalam. Ayu. Ayo dah cik punya orang tu. Anak agak belum pemun tu. Kenapa dia berkot dalam hang pun aja. Tahu nak juga kata main kan. Tapi leer dah pernah kau lu. Yang ngandong tu yang naik pernah dari no. Dia pun kau ikut dapat. Haji dulu. Ayu sama ayu. Ayu yang dia dia anak. Kan Ini mana bu ni. konsisten. Tengok aje. Konsisten ya. Konsisten di gempu. Kalau kita kata persiapan ni baik. Terang tu dekat siapa tengok video dengan cangkut tapi dia minyak. Orang ni. Minyak dia dekat. Hai, kena ni ke? Hai, kena ni ke? Berapa video ni?